Assalamualaikum, selamat petang semua. Okey, kita cerita sedikitlah tentang Ukraine. Presiden Putin terpaksa delay pemergian dia ke China kerana sibuk dengan panggilan telefon dari negara-negara Arab. Dan dia tetap akan pergi ke China berjumpa Xi Jinping. Dan Putin juga semalam ditemu ramah oleh media masa China. Dan dia ditanya tentang perang Ukraine. Dan Putin berkata ofensif Ukraine terhadap Rusia sudah berakhir. Dan dengan kematian askar Ukraine 8, askar Rusia 1. Dan maknanya sejak ofensif ini askar Ukraine mati sejak 4 Jun 90,000 Ukraine dan Rusia 10,000. Dan Shoigu berkata ada juga askar Rusia yang cedera dan askar yang cedera dah kembali bertugas kebanyakannya. Dan perang di Avdiivka pula dari berita Guardian British dari Colonel Dmytro Lusyuk berkata 128 Separate Mountain Assault Brigade, dan dia berkata yang Ukraine askar Rusia menyerang di Avdiivka menggunakan 3 Russia battalion. Setiap satu battalion 3,000 askar. Dan dari sini kita nampak yang kita tahu satu battalion Rusia selalu adalah 500 askar. Dari sini kita dah tahu macam dia ada nak menipu lah. Dari drone footage menunjukkan Rusia menggunakan serangan jet pejuang dan Rusia push dari selatan ke utara. Dan ada betulnya yang Rusia dah mengepung Avdiivka 3 penjuru. Dan Rusia telah berjaya menawan kampung Bardichi, dan Bardichi berada di dalam grey zone. Dan Rusia kehilangan 36 tank dan armed fighting vehicle. Dalam masa 24 jam saja Kiev Post berkata 102 tank dan 183 armed fighting vehicle dan 2,840 askar Rusia mati. Dan kalau kita lihat video footage dari berita, The Tinker berkata apa yang komander ini kata tak masuk akal dengan berita daripada Ukraine. Dan di Avdiivka masih berjalan perang di sana. Dan dari berita Rusia berkata yang perang yang sengit di Avdiivka dan dengan lain yang Ukraine bina, Rusia dah kepung 3 site. Dan Rusia menunggu askar Ukraine meninggalkan Avdiivka. Dan di Avdiivka juga ada jalan kereta api. Rusia paling suka kalau ada jalan kereta api. Jadi mereka boleh gunakan untuk membawa senjata daripada Rusia. Dan Avdiivka akan jatuh di tangan Rusia seperti juga Bakhmut. Dan di Kupiansk pula, General Sisky Ukraine berkata alam dengan serangan Rusia di Kupiansk. Dan juga serangan uranium drone di Ukraine di mana-mana saja oleh Rusia. Dan juga misail yang mengebom. Dan juga Zelensky, former media chief Arestovich telah dibawa ke mahkamah. Dan Arestovich berkata ofensif adalah malapetaka untuk Ukraine. Ukraine dah kalah teruk dan dia salahkan corruption dan juga decision center Ukraine. Dari Janet Yellen pula, US berkata US mampu menampung perang dengan dua belah pihak untuk support Ukraine dan Israel. Dan kita tahu walau IMF pun baru-baru ini meminta Ukraine bersedia untuk melakukan kutipan teks dari rakyat Ukraine yang selama ini diberhentikan kerana US menampung semua pembelanjaan Ukraine. Dan ada berita yang Ukraine meminta US antara 40 ke 45 bilion untuk pembelanjaan mereka tahun 2024 untuk mereka membayar gaji pekerja kerajaan tahun ini. Dan jangan lupa ada lagi berita. Berita ni panjang. Sebab tu kalau nak berita panjang, pergi ke YouTube saya, Up to Date Dunia
Kita cerita sedikit tentang Israel. Israel meminta Egypt membuka laluan untuk rakyat Gaza untuk keluar dari Gaza. Tapi mereka Israel pula mengebom Rafah border. Macam mana ni? Untuk rakyat Gaza keluar daripada Gaza. Dan berita tentang bantuan yang akan diberikan di Egypt hanya janji palsu. Dan US juga menghantar lagi kapal perang ke Israel. Dan ini macam mana nak menunjukkan yang World War III akan berada di negara Arab. Kerana US dan Israel nak menunjukkan yang mereka nak berperang dengan Syria dan Iran. Kerana dalam mereka nak Iran dan Syria berada dalam telunjuk mereka. Mungkin mereka tak mampu nak melawan China dan mereka sekarang mencari perang yang mudah. Dan ingat teman-teman, jangan pandang rendah kepada Iran dan Syria. Ini adalah kerana mereka takut yang negara Arab nak join BRICS. Kalau Arab join BRICS, mereka kehilangan negara Arab, mereka akan jatuh miskin. Dan perang Gaza mungkin adalah peluang US dan ally mencari sebab untuk menunjukkan yang mereka masih kuat. Mereka tak ada cerita tentang berperang dengan China sekarang. Dan neokon nak periuk nasib mereka di negara Arab tidak tergugat. Sebab itulah mereka sekarang tengah cari pasal dengan negara Arab, dengan menjadikan Palestin sebagai mangsa. Dan berita tentang Kadyrov yang mereka ada 3 batalion yang membantu Rusia dalam perang. Dan permintaan Kadyrov adalah penting untuk Putin mendengar. Kadyrov ada bertemu Putin dan perbincangan tentang Palestin. Dan Putin call Hamas, call Mahmud Abbas, dan Putin juga menelefon Presiden Egypt Al-Sisi, dan juga Putin menelefon Netanyahu. Dan Putin sedang dekat dengan diplomasi untuk Palestin. Dan Rusia masih menganggap yang Mahmud Abbas adalah pemimpin Palestin. Dan Presiden Putin juga berbincang dengan 4 negara Arab tentang Palestin. Ini berita esok apa Mr. Putin bincangkan. Dan Blinken ada ke Arab Saudi untuk berjumpa Putera Salman. Dan pertemuan ini macam biasalah, nak Saudi menerima offer US, apa yang US offer pada Saudi, iaitu turunkan harga minyak dan juga support kemerdekaan Israel. Dan juga teman-teman, perang ini adalah US nak menunjukkan yang mereka nak mencari ally di negara Arab. Dan inilah dugaan yang BRICS hadapi. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Selamat mengetih daripada Mr. Ura everybody.